kasih. Awas ya, elbow samping dua kali. Mana suaranya nih? Lagi. Betul. Stop. Save. Elbow bawah. Entengah. Coba. Sikunya ke bawah. Yes. Dua lagi. Sikunya ke bawah. Pakai betul. Kenapa? Habis suaranya Ready!
Oke, good job. Good job. Hati apa? Yeah.
Kiri, kanan, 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 kiri, kanan, kiri, kiri, left. Mana dia? Hey, hey, luar biasa. Mantap. Baru pemanasan udah mau tinggis. Oke ya.